I'm back. Yes. Selamat Hari Raya, KJ. Selamat Hari Raya semua. So, Hari Raya pertama, KJ nampak gaya dekat sini ni. Tak ke mana-mana ke? Balik kampung ke apa ke? Yalah, ada di konti. Kan, lepas ni. Balik kampung. Lepas ni. Lepas ni, terus di KL saja. Bunyi terus macam nak ke Negeri Sembilan. Terus dah, ke KL. Terus di KL. Oh, terus ke KL. Sebab dah diusir keluar daripada Negeri Sembilan. Allah. Actually first time gaya macam ni memang relax lah. Kalau dulu masa jadi menteri kena pergi mengadap pagi di istana, lepas tu kena pergi solat di apa, di Masjid Negara ke Masjid Wilayah dengan Perdana Menteri. Tapi kali ni tak ada siapa yang cari saya. Saya bawa anak-anak saya ke masjid. Alhamdulillah. Terbaik. Ada hikmah dia. Okay, so kita nak tanya, tahun ni AG lepas on air ni kan balik Johor buat masa ni, memang Johor je lah satu cawangan lah. Berhati-hati. Berhati-hati, brother. Alah. Kau belum jadi menteri lagi.